has been planted. Double kill. Ultra kill. Mission accomplished. Headshot. Mission Ultra kill. Oh yeah. Good one. Rock and load. A bomb has been planted. Lajak pula. Thank you.
Massive kill. Headshot. Mission accomplished. Bloody. A bomb has been planted. Mission failed. Thủ được cắm mệnh sẽ được. Double kill.
Ui, plasma. Mission accomplished. Headshot! Planted. Mission failed. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Planted.
accomplished. Rock and load. Mission failed. Operation is a go. Engage the enemy. Weapons clear. Hello. Ahle. Mission accomplished. Lo. Ya. Ah. Apa apa apa. Apa apa. Full. Aku sampai kau 5 je tau. Okey. Okey tu. 3 jam. Ah. Bola 8:10. Nak tengok kiri diri. Tak lele. Betul aku nak kemas. Hala. And failed.
prisoners. Feeling it. Mission accomplished. Yeah, I didn't. I didn't do that. Operation is a go. I beat on you. Has been planted. Massive kill. My leg good. What's number? Tak balik. Dia dua hari apa? Double shift lah. Planted.
Ha? Ni. Jom tak nak boot babi. Ultra kill. Headshot. Fire in the hole. Allah. Laju lah dia ni. Mission failed. Eh, masa ni? Apa tu? Tak ada. Alas dah. Ada, tak ada, tak ada. Lagi dua round. Habis lah. Lag eh? Ha? Tengah lag eh? Tak. Petang, huh? Petang tak lag, malam je. Oh. Mission failed. Petang okey lah. Petang bullet ni kena ni. Kopi jok. Ha? Kopi. Jap, jap. Siap dia dulu lagi tu. Mission failed. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Proceed to Bravo. Set the bomb now.
been planted. Hey, kena. Team defeated.